Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Buletin UKAS edisi petang 30 Oktober 2020 bersama saya, Lia Amira Anorigos. Memulakan berita dengan laporan COVID-19 menerusi makluman timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Ugah Embas dalam sidang media Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak di Kuching semalam. Tiada kluster baharu dikesan setakat Khamis, namun terdapat penambahan 3 kes baharu melibatkan kluster Baki dan 4 kes melibatkan kluster Green Hill di Kuching. Walau bagaimanapun, 3 kluster yang sedia ada masih aktif, iaitu kluster Bah Arnab dan kluster Seladah di Kuching, juga kluster Putra di Bintulu. Oleh itu, tambah beliau, selaku pengerusi JPBN Sarawak, orang ramai dinasihatkan untuk berada di rumah sekiranya tiada keperluan mendesak atau penting, khasnya bagi penduduk di sekitar daerah Kuching yang kini berstatus merah. We have done it before. We have done it at various phases of this war. And if we continue to work together in that manner, I'm sure at this particular stage, we will be able to cut off the COVID-19, maka Sarawak terus sihat dan hijau seperti beberapa bulan yang lepas. Dalam perkembangan lain di kawasan Selangau, sebuah pusat pengumpulan, pemprosesan dan pembungkusan produk pertanian CPPC akan ditubuhkan. Menurut Dato' Amar Douglas, dengan adanya CPPC tersebut, ia membolehkan petani mengumpul hasil pertanian, memproses dan membungkus produk yang dihasilkan sebelum dipasarkan di dalam dan luar negara. Membelatur dia, kita keberanian dia, dia tahu Siti, kita yang agak, dulu kita yang kah barang, kita yang bungkus, katanya, itu tadi, kita belajar, kita tahu agak, incubator, pemenuh dia bahawa kita bersihkan dulu kalau agak cili sos, agak kuih, agak bekal dia yang tadi potainya minum kalau Datuk kalau dijual lagi rumah kita. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis perasmian AgriCorp Siri 3 di rumah Anas Kuala Arif, Sungai Arif, Selangau pada Rabu. Beliau turut memperuntukkan peruntukan tambahan sebanyak RM1 juta untuk Agriculture Facilitation Fund AFF di kawasan itu, memandangkan terdapat banyak permohonan berkaitan tanaman rumbia, kelulut, ternakan khinzir dan lain-lain. Dalam majlis sama, Dato' Amar Douglas yang juga Menteri Pemodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Sarawak turut meminta penduduk di kawasan daerah Selangau untuk terus menyokong kepimpinan yang sedia ada, iaitu Gabungan Parti Sarawak GPS dalam membangunkan negeri ini. GPS, Gabungan Parti Sarawak. Dia bantu meh. Parti ingin tu menurut Sarawak. Kita sudah main pemasang yang menurut Sarawak. Sudah ngatur beliau kita di menurut Sarawak. Kita menurut itu pun berapa projek kita ada. Pada majlis itu, beliau telah mengumumkan projek menaik taraf jalan menuju ke rumah Anas sebanyak RM500,000 dan turut menyaksikan penyerahan projek kecil luar bandar MRP sebanyak RM120,500 yang disampaikan Senator Dr. Nuing Jeluing kepada Persatuan Ibu Bapa dan Guru Sekolah Kebangsaan Sungai Bawang dan JKKK di daerah Selangau. Selanjutnya, penganjuran Forum Integriti dari Perspektif Pelbagai Agama yang julung kalinya diadakan di Sarawak menambah pengetahuan dan meningkatkan kesedaran antara agama. Menteri di Jabatan Ketua Menteri Integriti dan Ombudsman Datuk Talib Zul Philip berkata, ini dapat menangkis isu-isu yang berkaitan integriti dan fahaman pelbagai agama. Hari ini kita menambahkan fahaman dan keharmonian untuk meningkatkan kesedaran, komitmen dan kerjasama antara agama dalam usaha menangani isu-isu integriti dan national building. Kita mahu sebuah negara yang lebih kukuh berlandaskan integriti dan kesepahaman dan menggalakkan perasaan bertanggungjawab, accountability. Menyumbang kepada usaha mengukuhkan asas moral dan meningkatkan kesejahteraan hidup semua agama menunggu dan melihat aspek integriti sebagai landasan pembangunan negara dan kita mahu Sarawak maju dengan integriti tinggi
itu yang diilham dan diulang-ulang oleh yang amat bapak Tuan Tuan. Berikut menurut beliau semasa berucap merasmikan penutupan Forum Integriti dan Perspektif Pelbagai Agama Anjuran Bersama Unit Integriti dan Ombudsman Negeri, Unit Hal Ehwal Agama-Agama Lain UNIFOR dan Pejabat Residen Bintulu Hotel Promenade Bintulu pada Rabu. Datuk Talib yang merupakan Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Jepak turut menjelaskan pengalamannya semasa berkhidmat di bawah Datuk Petinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg iaitu Ketua Menteri Sarawak suatu ketika dahulu. Dalam pada itu, salah seorang peserta forum, Umi Fahariah Ishaq dari Jabatan Agama Islam Sarawak, JAIS Bintulu, berpendapat program berkenaan telah berjaya meningkatkan kesedaran. Pemimpin kita secara betulan apabila Abang Jo jadi menteri pembangunan perindustrian secara betulan, saya berhenti daripada ABF di Bintulu ini, di Petronas, menjadi setiausaha tetap pada pemandang sekretari. Salah satu pesanan yang amat berhormat mudah dia punya munada keluarga, ada kawan-kawan minta bisnes, jangan dilayan. Ikut prosedur. Apa ikut prosedur? Tenda, jangan main pergi aja. Oleh kerana punya si bertenda adalah nak masuk kopil yang si mau daya. Dalam pada itu, salah seorang peserta forum, Umi Fahariah Ishaq dari Jabatan Agama Islam Sarawak Bintulu berpendapat bahawa program berkenaan telah berjaya meningkatkan kesedaran, komitmen dan kerjasama dalam menangani isu-isu integriti. Pendapat saya, program ini boleh diteruskan lagi untuk masa-masa akan datang kerana program ini adalah julung kali diadakan di negeri Sarawak. Dan program ini menghimpunkan pelbagai jenis, pelbagai bangsa dan 7 agama di dalam program ini. Program ini meningkatkan kesedaran, komitmen dan kerjasama dalam usaha menangani isu-isu integriti. Bagi Tuan Rumah Jun Hassan dari Sungai Keletit, beliau menyambut baik penganjuran forum itu yang dilihat platform terbaik dalam memperkukuhkan perpaduan dalam kalangan pelbagai kaum di negeri ini. Saya menyambut baik penganjuran platform integriti dari perspektif pelbagai agama ini sebagai platform untuk memperkukuhkan perpaduan dalam kalangan masyarakat pelbagai berbilang kaum dan agama yang kita sedia maklum Sarawak dikenali sebagai negeri yang diharmoni. Walaupun memiliki keperbagaian etnik dan latar belakang budaya. Begitu juga dengan Haswai Kira dari komuniti Bahai menyifatkan ia sangat berguna kerana input-input yang diberikan sangat perlu dan bermakna dalam konteks pelbagai agama dan kaum. Saya dapati forum macam ini sangat berguna pada kita di Sarawak lah. Karena input-input yang disampaikan sewaktu forum ini sangat perlu karena dia melibatkan pelbagai agama, pelbagai kaum dan apa namanya? Tujuannya memang mengeratkan silaturahim di antara rakyat-rakyat Sarawak lah. We want to have a peaceful and stable country whereby different races, different people, different religion can live together harmoniously. Berikut pula, satu jawatan kuasa kerja perancangan dan dasar telah ditubuhkan di bawah Kementerian Kebajikan Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak KWKPK. Menterinya Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata ia bertujuan menghasilkan perancangan dan dasar pembangunan sosial yang strategik, menyeluruh dan bersepadu bagi mencapai objektif Majlis Pembangunan Sosial MPS. Beliau berkata demikian dalam sidang media dan simbolik pengesahan manual pengurusan latihan randau pembangunan sosial melalui pembelajaran dalam komuniti pada Rabu. Beliau turut memaklumkan pelantikan semula 32 ahli MPS Sarawak bagi sesi 2020-2022.
Katanya sejak menempatkan MPS di kementeriannya, beberapa pendekatan yang terbaik untuk masyarakat Sarawak telah berjaya dilaksanakan. Antaranya dengan menubuhkan 25 buah urus tadbir dan terma rujukan yang berfungsi di peringkat negeri dan bahagian atau daerah bagi menangani pelbagai isu sosial, membangun dan mendokumentkan 8 panduan utama sebagai rujukan untuk menambah baik penyampaian dan keseragaman pengurusan perkhidmatan bagi menangani isu sosial yang dihadapi oleh rakyat dan melaksanakan 258 siri program pembangunan dan intervensi sosial di peringkat negeri dan bahagian atau daerah yang melibatkan lebih 30,000 orang peserta. Seterusnya laporan di Igan. Penduduk kampung perlu bersedia untuk menerima limpahan kemajuan dengan siapnya jambatan Igan yang akan menjadi laluan utama dan tumpuan masyarakat ke kawasan berkenaan. Adun Jemoreng, Datuk Mursyid Diraja Dr. Juanda Jaya memberitahu antara rancangan pembangunan besar yang telah dicadangkan ialah mewujudkan pasar Igan, membina stadium mini Igan dan melengkapkan kemudahan bagi mencantikkan tapak kaul Igan sebagai tarikan pelancongan. Beliau berkata demikian semasa program Randau Rakyat Dun Jemoreng pada Rabu. Tambahnya, penduduk Igan juga akan menikmati kemudahan jalan raya yang lebih singkat ke Sibu melalui projek jalan ke Buau Sibu dengan hanya 45 minit atau 1 jam sekiranya Kerajaan Sarawak sedia ada diberi mandat semula oleh rakyat. Justru beliau menegaskan agar Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum KMKK agar sentiasa bekerjasama dengan agensi pelaksana supaya segala isu dan masalah dapat diselesaikan dengan teratur. Program randau yang diadakan di Kampung Igan tersebut melibatkan sebanyak 5 buah kampung iaitu Kampung Sekerang Igan, Kampung Tengah Igan, Kampung Pulau Igan, Kampung Baru Ismail Igan dan Kampung Baru Dagang Igan. Selepas majlis, beliau meluangkan masa melawat projek benteng Hakisan Sungai Igan, projek Bina Baru Dewan Igan dan projek pembersihan Sungai Kecil Kampung Igan serta menziarahi keluarga mangsa kebakaran di Kampung Sekerang Igan dan akan membantu membina rumah baru untuk mereka dalam masa terdekat. Sekian edisi petang bersama saya Lia Amira dan kru penerbitan. Ikuti berita selanjutnya dalam edisi malam. Dapatkan pelbagai berita terkini Sarawak di Facebook, Instagram, Twitter, aplikasi Telegram UKAS serta UKAS Channel di YouTube. Salam UKAS.